Diego, ini apaan? Keren. Keren. Eh, lihat Mami. Nah, dapat bintang. Ini apa? Orange. Lihat Mami lagi. Dapat bintang. Ini apa sayang? Jiraf. Lihat Mami lagi. Ini apa? Iya, eklan. Ini apa? Eklan. Eklan. Dia eklan. Ah, lihat Mami kan? Dapat bintang. Ini apa? Eh, lihat Mami lagi. Dapat bintang lagi. Ini apa? Eh, lihat Mami lagi. Dapat bintang. Anak pinter. Leo, ini berapa? Leo. Leo, ini berapa? Tree. Ambil tree. Kasih Mami. Ambil tree. Di sana. Tree, ambil. Kasih Mami. Eh, duduk. Duduk. Eh, lihat Mami. Pinter. Ini berapa? Five. Ambil five-nya. Five aja ya. Kasih Mami. Iya, five. Iya, ini five. Ini five. Iya. Nah, lihat Mami lagi. Ini berapa, sayang? Six, ambil. Iya. Ayo, six. Nah, lihat lagi. Ayo. Mami lupa. Ini berapa? Four. Ambil four-nya. Four. Nah, lihat Mami lagi. Ini berapa? Yuk, yuk. Ini berapa? Two. Two. Oke, ambil. Ini kasih Mami. Duduk. Nah, lihat Mami. Ini berapa? Wah, ambil. One, ya. One. Iya, lihat Mami. Mana lihatnya? Nah, lihat Mami. Pintar. Penuh bintangnya, sayang. Dia mau minta air. Ya. Eh, lihat Mami dapat star. Mami minta five. Mami lagi dapat star. Mami minta yang warnanya green. Sini kasih Mami. Mami minta nine. Seven.
Nah, lihat Mami lagi, dapat star. Mami minta yang warnanya purple. Kasih Mami. Nah, lihat Mami lagi. Mami minta yang warnanya blue. Nah, lihat Mami lagi, dapat star. Mami minta yang seven. Seven. Jatuh, ambil dulu, ambil dulu. Mami minta seven. Mami minta yang warnanya orange. Roar! When the lion, ba? When the cow, cow, big big cow say ba? Oh ya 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 ya. Ini semuanya salahmu. When the wolf, oi oi. When the owl, hoo. When the pig, cock. When the frog, where is the lion? Lion mana lion? Ah, di situ lion lah. Lion suaranya gimana? Say, lion say. Lion say. Roar. Pig say. Pig say. Pig say. Oi, oi. Frog say. Ribbit, ribbit, ribbit. Frogs, ribbit, ribbit, ribbit. Cow say. And he said, ribbit, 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 ribbit. Lagi. Mau lagi. I have a pet. Yang mana? Yang mana? I have a pet. Oh. Okay. Oh. When the sheep. Bzzz. When the dog. Frog. Frog said, ribbit. I have a pet. He is a dog. And he said, ribbit, ribbit, ribbit. Dog. Mana dog? Dog. Oh, I have a pet. He is a dog. He is a dog. Dog. And he said, dog. And the dog said, dog. Dog. Woof, woof. Roar when the lion. Ow when the wolf. Hoo hoo when the owl. Oh. Ba when the sheep. Woof woof when the dog. Zzz when the bee. Cluck cluck when the chicken. Roar when the lion. Wow. Frog. Yeah. Frog. A frog. I have a pet. He is a frog. And he said, ribbit, ribbit, ribbit.